tidur malam, baca dua ayat yang terakhir daripada surah At-Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minin raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Balik rumah, mana-mana yang tak pernah baca, balik rumah tengok surah At-Taubah dua ayat yang terakhir tu. Baca 11 kali nak tidur malam, insya-Allah. Kelebihannya, Allah bagi roh kita sihat, Allah bagi jasad kita sihat, Allah bagi minda kita sihat. Bila tiga perkara ni sihat, barulah kita di orang yang sihat, insya-Allah. 11 kali nak tidur malam, insya-Allah. Dia buat keluar benar hati elok dalam diri kita. Malah apa segala lah hati elok semua dia buang. Dia buang, dia buang, dia buang, dia buang, dia buang. Lepas tu dia buang elok, insya-Allah. Kalau kita amal, seminggu pun kita dah rasa kesan daripada mengamalkan, insya-Allah. Ini bila kita amal hak ni, masalah Sayyidina Muhammad, orang tu dia tak ada tension. Tension tak ada. Stress tak ada. Pressure tak ada. Tekanan tak ada. Barulah nama dia orang yang sihat. Allah Subhanahu Wa Ta'ala.